Hai, Assalamualaikum semua. Okey, hari ni cakap laju sikit sebab ni nak buat 3 minute makeup challenge. Okey, first ni prep dulu muka ni dengan moisturizer dan juga primer. Okey, kedua-dua ni ada SPF. Okey, ni akan start dengan CC cream by Mary Kay. Ni ambil kod light to medium. Okey, kita pakai guna jari saja. Hopefully sempat lah 3 minute challenge. Nervous pula kan. Okey, ni pakai jari saja. Moisturizer dengan primer tadi adalah untuk base makeup kita jadi lagi cantik. Okey, laju-laju sempat tadi. Okey, simple je, simple sahaja. Okey, next ni nak pergi pada bahagian mata kening. Sempat ke? Okey, ni akan pakai brush ni dan juga kod eyeshadow warna onsi hitam. Sempat tak? Sekejap, jangan laju sangat. Masa bergerak dengan pantas. Okey, kita just color atas dan bawah. Okey, sebelah lagi. Jangan risau kalau kening tu tak sama, sebab kening bukanlah adik-beradik tetapi sebenarnya bukanlah kembar tetapi adik-beradik. Begitu. Okey, fill in je. Okey, pak kening paling lama ni. Okey, kita seterusnya kita kepada blusher. Kita pakai blusher. Blusher, ambil brush. Tak, jangan pekat. Tak pekat sangat. Okey, lipstick ni nak pakai kod romantic pink. Nak pakai eyeshadow warna coklat. Pakai tangan je, cepat. Sempat ke? Macam tak sempat je. Comot. Okey, last mascara. Susah pula nak buka. Jap. Okey, sikit lagi. Okey, siap.